Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini hari Kamis 27 November 2025 jam lebih kurang 11 suku pagi. Sejak dua hari yang lalu kita telah pun dikejutkan dengan beberapa sedutan rakaman video yang memaparkan perbualan dan pertemuan di antara dua individu. Satu, Albert T. Iaitu individu yang berkait rapat dengan tularan pelbagai video sejak tahun lalu berhubung dengan rasuah politik Sabah. Individu yang kedua adalah dinamakan sebagai Sofia Rini Buyung dan menurut Albert Te didakwa beliau adalah proksi Syamsul Iskandar Akin iaitu setiausaha politik Anwar Ibrahim yang baru meletakkan jawatan pada 25 hari bulan November yang lalu daripada rakaman-rakaman tersebut terdapat beberapa isu perundangan yang tertampil yang memerlukan penelitian dan siasatan lanjut beberapa pihak dalam rakaman pertama di mana Albert T dan Sofia Ridi Buyung telah ditunjukkan sebagai berbual Berkaitan dengan perjumpaan di antara Syamsul Iskandar Akin Mulai daripada 8 November 2023 Dan aktiviti-aktiviti yang didakwa Kononnya pengambilan wang tunai Serta pembelian barangan, pengubahsuaian rumah Dan pembelian perabot serta perkakas rumah Oleh Syamsul Iskandar daripada Albert T. Di situ terdapat juga perbualan yang mengatakan kononnya penglibatan Syamsul Iskandar adalah sebagai pencetus pemberi idea untuk Albert T. membuat rakaman-rakaman yang telah tertular sejak November tahun lalu berkaitan aktiviti politik rasuah di Sabah. Dan dalam perbualan yang sama, ditampilkan kononnya perjumpaan Syamsul Iskandar dan idea tersebut kepada Albert T adalah dalam pengetahuan penuh Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Dari satu sudut seperti yang telah saya sentuh sebelum ini, siasatan perlu dimulakan oleh pihak polis di Raja Malaysia kerana ia membabitkan dakwaan usaha dan perancangan atau komplot dan konspirasi yang menjurus kepada percubaan menjatuhkan maruah dan integriti sebuah kerajaan yang dipilih melalui pilihan raya iaitu kerajaan Sabah pada ketika itu perkara itu merupakan satu kesalahan untuk menjatuhkan kerajaan berdemokrasi kesalahan jenayah di bawah Seksyen 124 Kanun Keseksaan. Justru pihak polis yang perlu menyiasat. Bukan SPRM berkaitan perkara itu. Yang keduanya berkaitan dengan dakwaan pengambilan wang serta pelbagai bentuk imbuhan oleh Syamsul Iskandar Akin daripada Albert T sememangnya itu adalah di bawah bidang kuasa SPRM. Namun dalam satu rakaman kedua sedutan kedua video berkenaan yang terpapar tertular sejak hari semalam 26 hari bulan November menunjukkan pula rakaman yang melibatkan gesaan-gesaan bahawa kononnya Ketua Pengarah SPRM Azam Baki sudah mempunyai pengetahuan penuh berkaitan dengan perancangan berhubung dengan rakaman Albert T tersebut dan Azam Baki telah dihubungi kononnya telah dihubungi oleh Syamsul Iskandar Akin berkaitan kes Albert T di mana dikatakan lagi kononnya Syamsul Iskandar telah meminta Azam Baki untuk melakukan sebaiknya untuk membantu Albert Day dakwaan ini dalam bentuk rakaman tersebut membabitkan isu berkaitan dengan kenyutralan ketidakbelah bahagian pihak penguat kuasa undang-undang SPRM. Justru, adakah pihak SPRM kini berada dalam keadaan prinsip kedaulatan undang-undang berpandukan kepada dakwaan yang wujud dalam sedutan kedua rakaman tersebut untuk menjalankan siasatan rasuah tersebut. Ini satu persoalan perundangan dan ini tiada kaitan langsung dengan politik. Sememangnya Azam Baki masih belum mengeluarkan kenyataan khusus berkaitan dakwaan yang wujud dalam rakaman tersebut. Tetapi berdasarkan rakaman itu menunjukkan bahawa SPRM sudah hilang kredibiliti untuk menyiasat kes rasuah ini kerana ketua pengarahnya Azam Baki dikaitkan dalam kes Albert T isu rasuah politik Sabah sejak 2024 itu justru yang ketiganya bagaimanakah cara untuk meneruskan dengan siasatan yang telus berpandukan konsep kedaulatan undang-undang berkaitan rakaman-rakaman ini Jawapannya adalah di tangan peguam negara Ahmad Dusuki Mokhtar. Kalau kita masih ingat, dalam skandal 1MDB, 10 tahun yang lalu, hampir 10 tahun yang lalu, peguam negara pada ketika itu, Gani Patael, telah pun menubuhkan satu pasukan siasatan khas yang melibatkan wakil daripada SPRM, wakil daripada polis di Raja Malaysia, wakil daripada Bank Negara Malaysia dan dari pejabat peguam negara untuk melakukan siasatan pada ketika itu berkaitan 1MDB. Walaupun selepas Abdul Ghani Patel telah pun diletakkan atau dibuang daripada jawatan pada tanggal 26 uh, Julai 2016 pasukan itu telah dibubarkan tapi konsep yang sama perlu diambil contoh di sini oleh Ahmad Dusuki Mokhtar beliau kena memainkan peranan sebab ada alegasi dakwaan kononnya pucuk pimpinan tertinggi negara terlibat dalam pakatan atau konspirasi berhubung dengan kedudukan kerajaan yang dipilih secara demokrasi dan terdapat dakwaan berkaitan dengan rasuah yang diambil oleh pegawai tertinggi pemimpin tertinggi tersebut sedangkan ketua peserojaya agensi rasuah tersebut juga dikaitkan sebagai orang yang kononnya mempunyai pengetahuan di atas isu-isu yang serabut ini yang perlu dirungkai ini maka Ahmad Dusuki Mokhtar bertanggungjawab untuk mengambil peranan menentukan cara dan gaya siasatan berkaitan rakaman ini dilakukan. Keempatnya, kita pun sedar bahawa pada pagi ini ada laporan baru keluar berkaitan dengan satu rakaman baru oleh Sofia Rini Buyung berkenaan di mana pertama sekali beliau tidak menafikan bahawa beliau adalah wanita dalam rakaman video yang ditular dua sedutan pada 25 November dan 26 November bersama Albert T itu tidak dinafikan Sofia Rini tidak menafikan beliau telah dengan sendiri pergi ke pejabat Albert T yang mengandungi rakaman tersebut. Beliau tidak menafikan apa yang dipaparkan dalam rakaman itu adalah suara beliau dan perbualan beliau. Ya, beliau kini menafikan bahawa itu adalah pembohongan yang dilakukan oleh Albert T. Perkara ini yang perlu disiasat oleh pihak berkuasa. Kalau rakaman menunjukkan Sofia Rini Buyung yang bercakap tanpa skrip sedangkan video beliau pada pagi tadi adalah bacaan daripada skrip boleh dilihat kalau dipandang mata beliau memandang ke depan skrip tapi dalam rakaman pertama dan kedua 25 November dan 26 November tidak ada langsung dari segi zahir dalam video itu rujukan kepada mana-mana skrip di mana beliau sendiri Sofia Rini sendiri mengungkapkan ayat-ayat yang telah mencetuskan kontroversi ini. Perkara ini perlu disiasat. Kita tidak membuat kesimpulan atau rumusan di tahap ini. Tapi kerana ada dakwaan melibatkan pihak tertinggi SPRM, maka bahagian rasuah itu tidak lagi boleh disiasat oleh SPRM. Justru saya setuju dengan kenyataan yang telah dibuat oleh pihak peguam Albert T untuk meminta Azam Baki merehatkan diri daripada kes ini. Tetapi bukan sekadar Azam Baki merehatkan diri. Pihak peguam negara Dusuki Mokta perlu memainkan peranan sebagai seorang yang menyelia dan memelihara konsep kedaulatan undang-undang di negara ini untuk memambil teraju membentuk pasukan siasatan khas seorang pegawai tertinggi pihak polis seorang pegawai tertinggi pihak SPRM yang tiada kaitan dengan Azam Baki dan seorang wakil pegawai tertinggi pejabat peguam negara untuk memandu memimbing konsep siasatan polis dan juga siasatan rasuah perkenaan Selagi perkara ini tidak dilakukan secara serta-merta, maka kita akan dan wajib mempersoalkan keseriusan pihak penguasa undang-undang untuk menyiasat isu-isu yang berbangkit daripada tularan dan rakaman video-video sejak 25 hari bulan November berkenaan. Akhir sekali, saya juga maklum bahawa pada hari semalam, Syamsul Iskandar juga telah membuat laporan polis berkaitan rakaman pertama tersebut. Disandakan. Tapi laporan beliau cuma menyentuh secara khusus berkaitan dengan percubaan Albert T untuk mencemarkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim bagi tujuan memberi kesan kepada Kerajaan Madani dan kesan semasa PRN Sabah. Tetapi tidak ada langsung di dalam laporan media berkaitan laporan polis Samsul Iskandar yang menyatakan bahawa beliau tidak pernah berjumpa dengan Al-Bakti maupun beliau tidak ada mengambil wang ataupun imbuhan seperti yang diatakan merakaman. Justru, bolehkah di tahap ini, di tahap ini ya, bukan selepas siasatan yang telus dan betul oleh pihak yang perlu, di tahap ini bolehkah kita terima kenyataan dan laporan polis Syamsul Iskandar sebagai menyahkan membersihkan terus penglibatan beliau dalam sama ada komplot penjatuhan kerajaan demokrasi maupun dalam isu pengambilan rasuah. Begitu juga di tahap ini, bolehkah kita menidakkan tuturan-tuturan dan ungkapan-ungkapan Sofia Rini Bujang yang tidak menafikan beliau yang bercakap, tidak menafikan beliau yang hadir dan tidak menafikan beliau yang berada di pejabat Albert T dalam rakaman tersebut melalui rakaman yang tertular pada hari ini Oleh kerana kesemua di atas saya sebagai seorang rakyat Malaysia pengamal undang-undang memberi syur tegas bahawa Ahmad Dusuki Mokhtar sebagai Peguam Negara perlu berani mengambil teraju berkaitan masalah-masalah yang tertampil demi pemeliharaan konsep keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang bersabit isu ini. Sekian